Mesin dia tepi 747K direct drive, cara pasang. Sekarang mesin ni mau pergi duduk kat meja. Okey, cari dulu yang empat getah ni. Yang dua mulut dia tajam, cocok kat belakang warna merah. Yang mulut dia rata, cocok kat depan warna biru. Okey. Lepas tu mesin ni mau pergi duduk sana eh. Mesin ni berat. Okey, mesin sudah duduk. Wayar ni dua turun bawah. Lampu menit. Lampu menit kat sini. Sini menit. Okey, bengkok pergi sana lah. Lepas tu yang tadi wayar dua kena cucuk kat control board dia. Okey, ni tengok dia ada kiri kanan tau. Tengok kiri kanan dia. Lepas tu ni pun ada kiri kanan. Tengok kiri kanan baru cucuk eh. Lepas tu ikat dia. Ikat ketat lah. Ketat sudah, jangan kuat-kuat. Lepas tu ni tiang benang. Ini nut keluarkan dulu. Tiang benang boleh cucuk. Okey, cocokkan lubang ni. Lepas tu nut dari bawah ikat pakai spanner lah, pakai spanner ikat. Ikat ketat dia. Ini mau ketat dah. Pakai spanner eh. Lepas tu bagi kemaskan tiang benang dia. Tiang benang macam ni. Okey. Lepas tu miak. Miak. Ni buka. Pakai corong, pakai corong eh. Tuang. Tuang habis. Tuang habis. Bila you tuang, meter ni akan naik. Nanti you ada nampak satu tiang warna merah, dia akan naik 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 sampai atas. Lepas tu ni tutup balik. Okey. Ini memang sentiasa on. Ini control on off. Ini on, ini off. Ini nanti saya tutup eh. Saya tutup itu seletip. Ini sentiasa on. Nanti boleh on lah. On dia tak ada bunyi. Lepas tu boleh jack lah. On nanti lampu ni nyala. Lepas tu boleh jack. Ini lampu on off kat belakang. Ni on off.